Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita terus sambung eh. Okey, dalam bab iddah. Okey, law hamalat al-muzawwajah min zina summa talaqaha zawjuha aw faraqaha bi fasxin. Okey, sekarang ni isu perempuan yang ada suami tapi dia mengandung daripada zina, bukan daripada benih suami. Maksudnya suami tahu dia itu mengandung. Mengandung daripada bukan benih dia, benih lelaki lain. Summa talaqaha zawjuha. Kemudian suami menceraikan dia, mentalakkan dia. Ataupun faraqaha bi fasqin, ataupun suami berpisah dengannya dengan cara fasah, itu yang diputuskan oleh mahkamah. Okey, fa idza kanat min zawatil aqra. Jadi kalau sekiranya wanita itu daripada wanita yang ada haid. In lam tahid ala hamlin. In lam tahid ala hamlin, kalau sekiranya dia tidak datang haid semasa sedang mengandung tersebut, fa ta'taddu li zawji bil aqra ay salasati atharin ba'da al-wad'i. Maka dia kena beredah dengan sebab berpisah dengan suami tersebut dengan tiga kali suci selepas dia melahirkan anak. Jadi dia mengandung daripada zina, suami ceraikan dia, kemudian semasa dalam mengandung tersebut tak datang haid. Kalau tak datang haid, maka dia kena beredah tiga kali suci selepas melahirkan anak. Okey. Kemudian dikata fa in hadat alal hamli. Tapi jikalau sekiranya semasa mengandung tersebut datang haid, kerana mengikut mazhab Syafi'i, wanita mengandung dia boleh datang haid. Kan? Jadi cukup dengan cukup-cukup syarat dia lah. Jadi sekarang ni perbincangan dari segi fiqah. Ha? Maksudnya, kalaulah semasa sedang mengandung tersebut, dia datang haid. Kan? Daripada mengandung daripada zina tersebut. Inqadat al-iddatu bisalasati atharin walau qabla al-wad'i. Maksudnya, iddahnya tu tamat dengan tiga kali suci semasa datang haid tersebut. Bila berlaku haid suci tersebut, dan bila cukup tiga kali suci, dia cukup syarat-syarat haid lah. Cukup syarat-syarat haid, maka iddahnya juga tamat dengan tiga kali suci walau qabla al-wad'i. Walaupun sebelum melahirkan anak. Nah, ini kalau datang haid lah semasa sedang mengandung. Kenapa? Li'anal hamila tahidu al-madhabi. Kerana wanita yang sedang mengandung, dia boleh datang haid mengikut pendapat dalam mazhab, iaitu mazhab Syafi'i. Walakin in mata az-zawju. Tapi jikalau sekiranya suami mati, i'taddat 'iddatul wafah min yawmil mauti. Jadi kalau sekiranya suami mati, ya, maksudnya suami mati, maka dia kena beredah dengan edah kematian suami min yawmi al-mauti, bermula daripada hari kematian suami dia. Okey, maksudnya suami dia apa benda ni, ceraikan dia dengan satu talak daripada kehamilan apa benda ni, zina tersebut. Suami tahu dia berzina, kemudian suami talakkan dia. Jadi dalam keadaan ini nampaknya dia tidak beredah dengan edah melahirkan anak. Dia beredah dengan edah kematian suami. Itu 4 bulan 10 hari selepas daripada, bermula daripada kematian suami. Walaupun, kalau ikut di sini, walaupun semasa dah melahirkan anak tersebut 4 bulan 10 hari, masih lagi belum tamat. Maknanya dia kena sambung lah. Cukup 4 bulan 10 hari. Sebab itu kandungan tersebut adalah kandungan bukan daripada benih suami. Kalau benih suami, dia kena beredah dengan apa benda ni, beredah dengan dengan melahirkan anak. Tapi ini bukan daripada benih suami. Jadi bila bukan daripada benih suami, dia kena beredah dengan edah mati suami, itu 4 bulan 10 hari. Okey, walaupun kemungkinan besar 4 bulan 10 hari tersebut sudah tamat sebelum melahirkan anak, maka itulah edah dia. Okey. Walau zanat fil iddatil wafah aw talaq. Sekiranya wanita tersebut dia berzina dalam tempoh edah kematian
iddah kematian suami ataupun iddah talak. Maksudnya semasa suami dia sedang menjalani iddah kematian suami, zina. Ataupun suami talak dia semasa dalam tempoh iddah talak, berzina. Okey, wahabalat min zina. Kemudian dia pun mengandung daripada zina, lam yamna dhalika inqida iddatuha bitafsir alladhi qadamna. Jadi tidak menghalanglah perkara ini tamatnya iddahnya dengan penelitian yang kita nyatakan tadi. Okey. Maksudnya dia dianggap kandungan tersebut dikira macam tidak ada. Kan? Wa dhalika li anna haml az-zina kana ma'dum syar'an. Kerana kandungan zina itu seperti tidak wujud dari segi syarak. Contohnya kalaulah dia tu dalam iddah mati, dia kena memanglah iddah matinya adalah 4 bulan 10 hari. Kemudian dalam semasa iddah mati tersebut dia berzina dan dia mengandung. Jadi itu sekalilah kalau ikutnya mengandung tersebut lagi lama. Itu 9 bulan kan. Tapi kalau iddah mati adalah 4 bulan 10 hari. Jadi bermakna kalau ikut kes ini, tengah-tengah mengandung tersebut sudah boleh habis iddahnya sebab bila cukup 4 bulan 10 hari daripada kematian suami. Jadi kerana kandungan walaupun dia itu mengandung selepas daripada 4 bulan 10 hari, dia pun melahirkan anak selepas pada 4 bulan 10 hari, sebenarnya yang hari yang berbaki tersebut tidak diambil kira. Kerana yang diambil kira adalah 4 bulan 10 hari sahaja. 4 bulan 10 hari sahaja barulah dikira tamat iddah. Walaupun selepas pada itu dia masih lagi meneruskan kandungan dia, kemudian tak lama lepas pada itu dia pun melahirkan anak, maka tetap dikira sebagai yang berbaki tersebut tidak diambil kira sebab iddahnya sudah tamat. Samalah juga seperti suami menceraikan dia. Suami menceraikan dia, jadi maknanya dia kena bila diceraikan dalam tempoh iddah tersebut dia berzina. Jadi bila berzina kali ikutnya 3 kali suci kan? 3 kali suci. Jadi maknanya kalau dah berlaku suci sekali kemudian dah berzina tak datang haid, maka tunggulah pula lepas daripada beranak tu pula lah, sambung baliklah dia punya suci iaitu. Mungkin 2 kali lagi suci lepas daripada melahirkan anak untuk suci haid, barulah habis iddahnya. Sebab kerana kita tahu perempuan yang diceraikan oleh suaminya dah ada haid, iddahnya 3 kali suci. Jadi panjanglah dia punya iddah tu. Okey, Allah alam. Okey, kita sambung kepada khilas satu fi ahkamil iddah. Rikasan daripada hukum hakam iddah. Dia kata inna jami'a anwa'il iddati takhda'u liqadri mushtarakin min al-hukmi. Dia kata segala hukum hakam jenis-jenis iddah tersebut dia tunduk kepada satu himpunan, satu himpunan hukum hakam yang berhimpun padanya tentang iddah ini. Maksudnya ada banyak persamaanlah dari segi hukum hakam wanita sedang menjalani iddah. Yang pertama hurmatu khuruji minal maskani alladhi ta'tadu fi al-mar'atu ila lihajati. Maksudnya haram keluar daripada tempat tinggal yang wanita beriddah padanya melainkan kalau ada hajat. Jadi dia kena stay tinggal di rumah dan tempat iddah tersebut melainkan ada hajat, ada keperluan yang mana hajat tersebut tidak boleh dilakukan oleh orang lain ataupun tidak ada bantuan. Seperti contohnya bekerja ataupun nak beli barang-barang, tidak ada orang boleh tolong. Jadi dia boleh keluar lah. Tapi kalau berhajat-hajat untuk makan minum lah. Tapi kalau yang berkaitan dengan apa benda ni, yang nak bersantai-santai, nak shopping-shopping, nak suka-suka, nak makan malam-malam, yang tu tidak, bukanlah hajat. Bukanlah satu perkara yang diperlukan. Okey. Summa takhtasu al-mu'taddatu bil wafati bi hukm mustaqil. Kemudian dikhususkan bagi perempuan yang beriddah dengan kematian suami dengan hukum yang khusus, wahwa wujubul ihdad ala zauj, itu wajib berkabung atas suami. Berkabung ni maksudnya wadhalika bi an tamtani'a an at-tayyib wa zinah, maksud tidak boleh memakai wangi-wangian dan perhiasan. Okey, kama takhtasu al-mu'taddatu bi talaq raj'i, sebenarnya dikhususkan dengan wanita yang beriddah dengan talak raj'i, itu talak satu, talak dua secara mutlak ataupun talak bain in kan hamilan. Talak bain jika sekiranya dia itu mengandung, bi wujubil maskan, dia berhak dapat tempat tinggal. Maksud suaminya itu ataupun suami yang menceraikan itu
Dia kena bagi tempat tinggal, wajami anwa' nafakatil laha, dan segala bentuk nafkah yang diperlukan oleh seorang isteri. Kerana dia hamil lah. Hamil ni dia kerana dia wajib memberi nafkah keperluan kepada baby, baby yang dikandung oleh ibu tersebut. Jadi untuk nak menyampaikan nafkah baby tersebut, dia kena sampaikan kepada ibu yang mengandungkan itu. Jadi wa takhtasu al-mu'tadatu bi talaqil bain illam takun hamilan, dan diberikan dan dikhususkan bagi perempuan yang beredah dengan talak bain kalau dikiranya tidak hamil. Talak bain ini seperti talak tiga ataupun huluk. Kalau dia tidak hamil, bi wujubi maskani faqat, dia berhak dapat tempat tinggal saja tanpa sebarang jenis-jenis nafkah yang lain. Maksudnya makan minum tidak, pakaian tidak, tempat tinggal saja kalau bain yang tidak hamil. Okey, kalau bain yang hamil kita dah sebut tadi, hamil dapat nafkah secukupnya. Kerana dia apa benda ni, dia perlu sampai kepada baby, nak sampai kepada baby, sampai kepada mak dia. Okey, amal indal hanafiyati, adapun mengikut pendapat mazhab Hanafi, fal mu'taddatu min talaqin bainin, maka wanita yang bertalak dengan talak bain, wanita yang talak dengan bain, tajibul had nafkah bi anwa'iha salasah, dia berhak dapat nafkah yang tiga secara cukupnya, itu makanan, makan minum, pakaian di tempat tinggal, sawa kana hamilan aw ghairu hamilin, sama ada hamil ataupun tidak hamil. Okey, last sekali dalam faedah ni ada persoalan yang banyak orang tanyalah, hal yajuzu sakanu ma'al mutallaqati raj'iyyati, adakah harus tinggal bersama dengan isteri yang ditalakkan dengan talak raj'i? Okey, qala Taqiyuddin al-Husni. Taqiyuddin al-Husni berkata, yahrumu 'ala zawji musakanatul mu'taddati fid dari alladhi ta'taddu fiha wa mudakhalatiha. Maksudnya haram atas suami tinggal bersama perempuan yang beredah di rumah yang wanita tersebut beredah padanya dan keluar masuk. Maksudnya dia tidak bebas. Tidak bebas boleh masuk keluar masuk sebagaimana dia masih lagi sebagai seorang isteri. Kenapa? Li'annahu yu'addi ila khulwati. Kerana perbuatan itu akan membawa kepada berkhalwah. Maksudnya berdua-duaan dengan isterinya itu, dengan bekas isterinya itu. Wa khulwatuhu biha ka khulwati ajnabiyah. Maksudnya berdua-duaan dengan wanita itu sama seperti berdua-duaan dengan perempuan ajnabi. Okey. Jadi tak boleh mengikut mazhab Syafi'i, kalau berlaku cerai, perempuan yang ditalakkan dengan talak raj'i sekalipun, talak satu, talak dua, maka suami kena keluar daripada rumah. Kerana tak boleh duduk bersama dengan isteri yang telah diceraikan dengan talak satu, talak dua ni talak raj'i. Tak boleh dah. Wa kathiru minal jahalati la yarawna dhalika haraman. Kerana ramai mengikut Syekh Taqiyuddin al-Husni daripada kitab Kifayatul Akhyar, dia kata ramai daripada orang-orang jahil, mereka tak kata benda ni haram. Dia kata wa yaqulu hiya mutallaqati, dia kata ni isteri aku ceraikan, talak raj'i ni, dia kata wa huwa ya'rifu al-hal, sedangkan dia tahu kedudukannya. Maksudnya tak boleh duduk bersama lagi, patutnya dia kena keluar, tapi masih lagi nak stay bersama dengan isteri yang telah diceraikan dengan talak satu, dengan talak dua. Jadi ini adalah mengikut mazhab Syafi'i, tak boleh lelaki yang menceraikan isteri dengan talak satu, talak dua, itu talak raj'i, duduk bersama. Kalau talak tiga lagilah tak boleh kan. Talak tiga tak boleh, khuluk pun tak boleh. Kalau talak satu, talak dua pun sudah tak boleh, tak haram bersama dengan tinggal bersama dengan isteri yang telah diceraikan dengan talak satu ataupun talak dua tersebut. Wallahualam. Maka dengan itu selesailah apa benda ni, wahdah as-sabi'ah ataupun unit yang ke 7 daripada kitab Al-Miftah fi Ahkami An-Nikah. InsyaAllah kita akan sambung kepada bab yang seterusnya ataupun unit seterusnya yang berkaitan dengan unit yang ke-8 itu nafaqat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.